idea ni terjetus pada hari Sabtu, ya, pada hari Sabtu. Pada hari Ahad ketika saya berada di Ward Hospital, ketika saya dikunjungi oleh Dato' Faizal. Dan ketika itu dikabarkan di dalam media bahawa Teresa Kong ingin memfailkan saman muflis kepada saya. Di dalam media telah pun tersebar, terutamanya di dalam Malaysia Kini. Daripada berita tersebut, lahirlah idea Dato' Faizal kata kepada saya, ya, kami yang melihat perjuangan saya daripada dulu sampai sekarang, perjuangan ini untuk demi rakyat negeri Selangor terutamanya. Berbagai-bagai program, berbagai-bagai pandangan dan insentif yang saya lakukan untuk mengelakkan daripada kerajaan negeri Selangor ini menyalahgunakan kuasa sewenang-wenangnya. Dia kata, dan dia kata pula kepada saya, saya tahu, dia kata, Datuk Jamal ini tidak kekurangan duit. Dia, banyak cara kemudahan yang boleh saya dapat untuk membayar apa nama saman fitnah yang dilakukan kepada saya, walaupun bukan saya memfitnah tetapi kalah di mahkamah kerana perkara-perkara yang telah diterangkan di Datuk Imran. Saya tak payah sebutkanlah satu persatu kerana panjang. Dia kata, atas semangat kami, di atas hormat kami, Datuk Faizal kata kepada saya, beliau ingin menggerakkan ataupun melancarkan tabung untuk membayar duit yang dituntut oleh Teresa Kong. Dia kata, biarlah Teresa Kong dapat duit ini, bukan dapat daripada Datuk Seri Jamal. Ini Datuk Faizal kata, kalau duit RM350,000 daripada Teresa Kong yang kalah, yang saya kalah ini, jangan dibayar daripada poket saya. Dia kata, bukan bayar pada duit saya sendiri. Kalah daripada Mereracin pun jangan bayar daripada duit saya sendiri. Tetapi biarlah duit tersebut datangnya daripada rakyat negeri Selangor untuk bayar kepada Teresa Kong.